Hai semua, selamat datang kembali ke satu lagi episode Bros of DK. Saya Leslie dan hari ini saya akan membawa Anda semua berjalan-jalan. Salah satu istana paling menakjubkan yang pernah saya rakamkan di saluran ini. Ia adalah sebuah istana abad ke-17 daripada sebuah keluarga yang telah tinggal di dalamnya selama lebih daripada 300 tahun. Tetapi malangnya, 6 tahun lalu, bapak kepada keluarga ini, pemilik terakhir tempat ini telah meninggal dunia dan lampu-lampu di sini padam selama-lamanya. Hari ini saya akan bawa Anda melawat keseluruhan tempat ini. Saya akan tunjukkan kepada Anda semua barang museum dan artefak yang masih tinggal di sini. Dan barang-barang yang ditinggalkan di sini adalah yang paling berharga dan bersejarah yang pernah saya temui di saluran ini. Dan khas untuk kali ini, saya pikir, mari kita berpakaian seperti seseorang yang pernah tinggal di tempat seperti ini. Zaman Regency, zaman Napoleon Bonaparte. Ini adalah pakaian abad ke-18 yang saya pakai hari ini, dan ini adalah pakaian yang orang-orang yang pernah tinggal di tempat-tempat seperti ini pakai setiap hari. Jadi, biar saya bawa Anda melihat sekeliling istana yang megah ini. Mari kita jelajahi kehidupan orang-orang yang pernah mendiami tempat ini. Jika dinding-dinding ini boleh berbicara, saya tertanya-tanya cerita apa yang akan mereka kisahkan. Sejumlah artefak yang tidak terduga dan 300 tahun sejarah keluarga telah dikunci di dalam tempat ini 6 tahun lalu dan dilupakan selama-lamanya. Mari ikut kami ke istana terbiar yang paling terpelihara di seluruh dunia. Jadi, bilik pertama yang akan kami rakam hari ini ialah bilik kerja, tempat orang bekerja. Dan seperti yang Anda boleh lihat di sini, inilah meja di mana lelaki itu pernah menguruskan semua urusan istana. Pemilik terakhir tempat ini dalam kehidupan sehariannya adalah seorang doktor dan juga petani. Bukan petani biasa, dia adalah petani anggur. Dia mempunyai banyak ladang di sekitar istana ini yang semuanya digunakan untuk menghasilkan wine dan menjualnya. Dia seorang lelaki yang sangat-sangat kaya. Datuk-datuknya, bapaknya dan datuknya semuanya adalah ahli politik. Ahli politik berpangkat tinggi dan mereka juga pernah terlibat bersama Napoleon Bonaparte di Parlimen Paris.
Artefak pertama yang kita boleh lihat di sini adalah daripada lelaki itu karena dia seorang pengumpul. Dia mengumpul pelbagai jenis shilling ini seperti yang Anda boleh lihat. Dan juga karya seni yang menakjubkan. Anda boleh lihat di sini sebuah karya seni ukiran kayu Yesus Kristus yang ditinggalkan di sini. Kita akan melihat begitu banyak artefak yang sangat-sangat berharga di tempat ini. Memang luar biasa. Patung-patung ini mungkin bernilai ribuan dan ribuan dolar. Semuanya ditinggalkan di sini. Oh, saya sudah pecahkan satu. Maafkan saya, kita ada sebuah patung Afrika di sini. Dan kemudian di belakang meja terdapat banyak buku yang ditinggalkan. Dan semua ini adalah buku sastra tentang zaman Renaissance, zaman Napoleon, Istana Paris. Saya rasa semua ini dari Versailles. Ya, semua ini adalah gambar Istana Versailles dalam buku ini. Salah satu istana yang paling indah di seluruh dunia. Mari kita letakkan ini semula dengan elo, dan mari kita teruskan lagi. Saya suka lampu yang kita ada di sini, di sebelah patung burung helang, di atas patung marmar, seperti yang Anda boleh lihat. Dan malah dulu pernah ada lampu minyak di bawahnya. Ia diletakkan di atas meja sisi yang cantik di bawah sini, dengan permukaan marmar dan ukiran di sekelilingnya. Wah, semua lukisan dan gambar di dinding ini. Yang ini dari tahun 1961. Mereka adalah pencinta pelbagai jenis gaya seni. Kita ada di sini gaya seni Jepun, Anda boleh lihat dari tulisan di tepi. Dan ini seperti abstrak, seni yang lebih abstrak sedikit. Saya kena berhati-hati sebab ada banyak artefak di sini, seni abstrak dan ini hanyalah karya seni biasa. Wah. Dan kemudian di atas laci ini ada banyak jenis patung yang ditinggalkan. Dan semuanya kelihatan seperti karya seni Afrika. Kita juga ada beberapa batang gigi, mungkin gigi dubuk atau gigi haiwan lain yang ditinggalkan di sini. Semua karya ini memang menakjubkan. Karya-karya yang menakjubkan. Saya juga suka kura-kura di sini. Sangat mempesonakan. Dan yang ini juga penuh. Dan ini adalah meja perakaunan yang kita ada di hadapan kita. Ia digunakan oleh mereka untuk menira wang di atasnya. Dan Anda boleh lihat ini banyak di tempat-tempat yang sangat-sangat mahal di Prancis. Sebuah tanglung minyak yang indah di sebelahnya. Dan yang ini sebenarnya dibina ke dalam meja. Jika Anda lihat dengan teliti, Anda boleh nampak ia memang direka khas untuk meja ini. Pergi ke bawah sini, kemudian Anda boleh lihat dengan lebih jelas. Malah rusa dan biri-biri juga diukir di bahagian tepi. Wah. Lebih banyak karya seni merata-rata di sana. Di atas pintu, kita ada sebuah lukisan yang sangat besar. Dan juga orang-orang yang pernah tinggal di sini sangat taat beragama. Anda boleh lihat banyak artefak keagamaan. Oh, maafkan saya, ini adalah nota perbelanjaan milik orang-orang ini. 2 juta franc tertulis di sini. 2 juta franc. Ya Allah, itu akan menjadi jumlah uang yang sangat besar. Dan tertulis di sini Dr. Glaze, Dr. Glaze. Jadi ini mungkin pemilik lama tempat ini. Dr. Glaze. Di atas sana ada lebih banyak karya seni. Saya suka karya ini. Ini adalah penghadang perapian yang Anda letakkan di hadapan perapian untuk melindungi Anda sedikit daripada haba, tetapi juga untuk menutup perapian apabila ia tidak digunakan. Ini adalah cermin yang menakjubkan, bukan? Ya.
Ya Allah, saya betul-betul suka yang ini. Lihat juga lukisan di atas cermin itu yang disepadukan dengannya. Saya memang suka, terutamanya dibuat khas untuk karya ini. Jika Anda datang sedikit lebih dekat, Anda boleh melihat seorang wanita membantu seorang lelaki di padang. Mereka mungkin sedang bercinta. Saduran emas di bagian tepi sini, dan banyak lagi artefak seperti ini di atas dapur. Di sini Anda boleh lihat penghadang api sedang digunakan. Ia berdiri di hadapan dapur. Dapur yang hebat. Dan ada juga lambang pada dapur yang diukir di situ. Wah, lebih banyak lukisan dan karya seni di dinding. Saya sedang melihat yang ini. Ia menggambarkan seorang kanak-kanak kecil dengan sudu atau sesuatu seumpamanya di tangannya. Ekspresi yang menakjubkan. Dan kemudian kita masuk ke ruang tamu yang sangat istimewa. Ini kemungkinan besar adalah sudut keagamaan di dalam rumah. Anda boleh lihat permaidani besar ini yang menggambarkan pemandangan gaya lama. Mungkin di Sahara, mungkin di Mesir atau di Israel. Karena ia adalah permaidani yang sangat berciri keagamaan tergantung di sini di belakang. Oh, saya akan duduk sekejap. Ada begitu banyak benda di sini. Di sekeliling bilik terdapat artefak keagamaan, taji. Seperti yang Anda boleh lihat, patung-patung. Saya suka yang ini. Ada 3 wajah diukir di sini. Dan pada zaman dahulu, mungkin sebuah patung dada. Patung dada akan diletakkan di sini. Atau wajah atau sesuatu seperti itu. Dan di dalam bilik ini, orang itu biasa menonton televisyen. Saya boleh bayangkan dia duduk di sini dengan pakaian khasnya, sedang bekerja dan selepas kerja menonton televisyen. Seorang Sami di Belgium, kita masih mempunyai ramai Sami yang membancuh bir untuk kita. Lihat yang ini di sini. Di dinding ada seorang budak lelaki memegang salib bersama Maria. Dan kemudian kita ada satu cermin terakhir. Oh tidak, itu bukan cermin. Malah lukisan di atas lantai. Karena mereka sudah tiada tempat lagi untuk meletakkannya. Begitulah kayanya orang-orang ini. Izinkan saya bawa Anda lebih jauh ke dalam istana dan tunjukkan bilik-bilik lain yang kita belum lihat lagi. Wah, memang terasa seperti berjalan dalam sebuah museum apabila Anda masuk ke dalam istana ini. Perkara pertama yang saya nampak di lorong ini ialah chandelier yang sangat indah tergantung dari siling. Dan di sini di dinding kita juga ada sebuah patung yang diukir daripada kayu yang kini semakin rosak dan dimakan anai-anai. Anda boleh nampak semua lubang-lubang kecil di situ jika Anda perhatikan betul-betul. Memang menyedihkan melihat karya seperti ini semakin rosak. Jika Anda datang ke sini, Anda boleh lihat seluruh lorong dengan semua lukisan di dinding. Dan itu akan membawa kita nanti ke tingkat atas dan juga ke ruang bawah tanah istana ini. Tetapi terlebih dahulu, di hadapan kita, di sini kita ada satu lagi bilik. Wow. Ini memang tempat yang sangat menakjubkan. Perkara pertama yang menarik perhatian saya dalam bilik ini ialah rak buku yang sangat besar ini. Dengan beribu-ribu buku yang memenuhi ruang hingga ke siling. Di sebelah kiri, ini adalah ruang meja tulis yang lebih megah lagi. Lihat, ini di atas meja ada sejenis teleskop yang ditinggalkan. Betapa cantiknya barang ini. Saya rasa ia sudah tidak berfungsi lagi, dan saya pun tak tahu bagaimana ia berfungsi. Jadi saya akan biarkan saja. Lihat semua artefak ini, sebuah kotak kecil dengan penutup yang diukir daripada marmer, di mana Anda mungkin akan menyimpan barang kemas Anda di dalamnya. Semua kunci ke istana ditinggalkan di sini. Dan buku kecil ini. Beginilah keadaannya ketika mereka meninggalkannya.
Atau mereka tinggalkan tempat menakjubkan ini betul-betul di belakang Anda? Pusing ke belakang? Kita ada satu lagi permaidani dinding yang sangat besar, itu yang sekali lagi menggambarkan salah satu pemandangan Mesir Israel. Karya yang hebat juga, mempunyai warna yang sangat cantik di situ. Saya suka cara ia dibuat. Di atas meja sisi ini kita ada sebuah patung. Lihat jam ini. Muka jam ini memang menakjubkan. Ia mempunyai dua paparan, satu dengan angka Rom dan satu lagi dengan angka biasa. Seperti yang Anda boleh lihat, 135, 1, 2. Itu dia. Dan dulu ada lilin di sini, dan saya rasa muka jam itu akan diterangi dengan lilin. Malah ada loceng di bahagian atas, dan bahagian ini bergerak ke tepi untuk membunyikan loceng itu. Sebuah salib, rantai leher daripada seseorang yang pernah tinggal di sini. Anda boleh lihat topi ini, saya tidak akan menanggalkannya dari dinding. Tetapi topi ini kemungkinan besar digunakan untuk pergi ke Afrika untuk memburu. Kami ada. Kita sudah pun melihat banyak artefak Afrika di seluruh tempat ini, dan topi itu mungkin telah digunakan untuk tujuan itu. Begitu banyak benda berbeza untuk dilihat di tempat ini. Kotak ini menarik perhatian saya. Kemungkinan besar juga digunakan untuk menyimpan beberapa artefak di dalamnya. Baiklah, kita boleh lihat semua diploma orang itu. Diploma kedokteran, mungkin diploma politik, semuanya tergantung di dinding di sini. Diploma de dokter atau medicine, diploma de doktor dalam perubatan tahun 1958, 1904, 1904. Jadi ini mungkin ayahnya. Si. Glaise. Betulkah? Tidak. Mereka mempunyai nama yang sama. Baiklah, itu sangat pelik, menarik. Kita ada lukisan seseorang, dan di atas sana ada lukisan yang semakin lusuh di dinding. Saya belum menunjukkan mana-mana kerusi yang kita lihat di tempat ini, tetapi yang ini memang kerusi berlapik yang sangat cantik. Dan di sini kita ada cermin mata seseorang yang ditinggalkan. Dan di bawahnya. Apa yang kita lihat di sini ialah sebuah album gambar, tapi malangnya ia kosong sepenuhnya. Sebuah lagi rak buku yang sangat besar di sebelahnya. Kita ada lebih banyak diploma di bawah ijazah sarjana muda. Oh, ini adalah diploma dalam bidang politik. Dan itu juga ditujukan kepada Claire, lelaki yang pernah tinggal di sini. Wah, lihat, satu di luar. Kemungkinan besar bukan dari istana ini. Lukisan-lukisan yang indah di seluruh bilik. Anda boleh lihat seorang lelaki di sana, di atas. Tetapi yang di sini, yang paling menarik perhatian saya. 1900 atau 1903, saya betul. Dan ini adalah gambar para datuk keluarga ini, ahli politik yang memerintah Parlemen Paris, orang-orang yang sangat-sangat berpengaruh. Dan ini ialah Encik Claire sendiri sedang menghisap paip. Perkara boleh berlaku dengan pantas. Jika dia mendapat diplomanya pada tahun 1950, kemungkinan besar dia berumur sekitar 80 tahun ketika dia meninggal dunia. Dengan andaian bahawa Anda akan mendapat ijazah kedoktoran, diploma pada umur 27-28 tahun dan kemudian tambah 70 tahun, dia pasti hampir 100 tahun umurnya. Lelaki ini memang gila. Tidak tahu apakah alat ini. Hortamology. Saya bukan seorang dokter, jadi saya tidak boleh membantu Anda dengan perkara itu. Dan di sini kita ada lebih banyak artefak yang disimpan. Oh, saya tak perasan yang ini.
Lihat di atas sana, seseorang telah mengangkat tangannya, seperti memberi salam zaman Perang Dunia Kedua. Itu memang gila. Oh ya, dan di sini juga ada sebuah kereta kebal yang ditinggalkan yang berkaitan dengannya. Saya rasa dalam beberapa cara, begitu banyak perkara. Baiklah, mari kita pergi ke bilik seterusnya semua orang. Dan di sini kita memasuki bilik museum rumah ini, kawasan pameran utama. Saya hanya melihatnya, tapi saya tak pasti sama ada ini pintu depan, tapi saya tidak pasti tentang itu. Tapi mari ke sini, hati-hati, sebab semua jubin di lantai ini longgar. Bila Anda berdiri di depan yang ini, kabinet pameran ini, ia nampak seperti Anda sedang berjalan di dalam museum. Ini mesti artefak yang sangat berharga yang ditinggalkan di sini, diukir tangan, keagamaan, dan ada juga beberapa berlian di bagian atas. Jika Anda lihat dengan teliti. Di atas bahagian ini, kita ada chandelier yang luar biasa tergantung di sini. Saya tak tahu nak mulai dari mana dalam bilik ini. Saya betul-betul tak tahu. Tapi saya akan mulai dari sebelah sini dan pusing keliling bilik ini. Mereka sangat suka patung yang diukir tangan. Tapi malangnya sekali lagi, yang ini juga telah habis dimakan anai-anai. Ia ada manik-manik tasbih di sekelilingnya. Lihat kertas-kertas di dinding ini, nampak seperti sudah beribu tahun usianya. Memang gila melihatnya. Lebih lagi, di sebelah sini, semuanya sedang hancur berderai. Beberapa keping kayu ke sebelah sana. Dan di atas pintu, kita ada gambaran landscape Perancis yang indah, dengan sebuah istana di atasnya. Dan saya terlupa untuk menunjukkan bahwa ada juga sebatang tombak di sudut bilik itu. Di sana. Nampaknya tiada apa-apa di sini, jadi saya akan tutup semula. Mereka letakkan patung kanak-kanak ini di dinding. Coba tutup kabinet sambil awak rakam itu. Baik. Di sini kita lihat gambaran sebuah istana lain. Malangnya, sekali lagi, ini bukan bahagian luar istana ini. Saya pasti suka kalau dapat melihat lukisan atau gambaran istana ini. Satu lagi pemandangan di atas sana. Dan ini salah satu meja yang paling saya suka. Ditinggalkan di sini dengan cara yang sangat unik. Ini sekali lagi adalah meja akuntan. Mari kita lihat yang ini dengan lebih dekat. Beberapa keping di sini. Anda lihat tarikh terawal di sini ialah 2014. Tarikh terakhir orang ini tinggal di tempat ini sebelum dia malangnya meninggal dunia. Beberapa gambar kemungkinan besar semasa bercuti. Saya agak jatuh cinta dengan meja ini. Gambar-gambar semua di atas sana. Kemudian di sebelah sini kita ada gambaran keagamaan di dinding, yaitu Yesus Kristus tergantung di atas salib. Jubin-jubin ini semuanya longgar, tapi saya rasa ia ada makna istimewa dan bukan diletakkan di sini sekadar sebagai hiasan. Kemungkinan besar ia sangat bernilai. Kalau tidak, mereka takkan letak macam ini dalam bilik ini. Ya Allah, coba tengok yang ini. Ini adalah telepon muda Ali dari zaman dahulu. Kau akan bawa mesin berat ini kemana-mana. Dan inilah sebenarnya telepon kau. Ayah saya beritahu saya bagaimana ia berfungsi. Dan bahkan di sini pun kami ada satu lagi. Kau boleh lihat corongnya ada di sini, di tepi. Dan ini pula alat pemancarnya. Mungkin ia dari Perang Dunia, siapa tahu.
Satu lagi patung yang luar biasa dan lebih banyak lukisan menakjubkan di atasnya. Mari kita lihat apa yang ada di sebalik pintu ini. Selamat datang ke ruang makan yang megah ini. Wah, biar saya tutup pintu ini dan biar saya beritahu Anda sesuatu juga. Lihat bagaimana ini berfungsi. Ini sudah tidak berfungsi lagi. Sebuah muka pintu biru dan emas yang indah, seperti yang Anda boleh lihat direka dengan sangat cantik. Tapi, saya belum betul-betul melihat sekeliling bilik ini. Ia adalah satu karya yang menarik. Wow, ini adalah salah satu bilik makan yang paling cantik yang saya pernah lihat. Kamu tak akan jumpa sesuatu seperti ini di museum pun. Saya sangat-sangat suka ini. Ia menggambarkan seorang wanita zaman Victoria sedang duduk di depan meja solek dan bersolek. Wah, bahkan skrin pemisah di belakangnya pun ada. Lukisan yang sangat cantik. Saya suka lukisan-lukisan seperti ini. Ia menggambarkan kehidupan dahulu orang-orang yang pernah tinggal di tempat-tempat ini. Di sini kita dapat lihat sepucuk surat daripada Dr. Jean Dennis Glaze. Jadi ini adalah surat daripada lelaki itu sendiri. Wow, ada beberapa patung yang menakjubkan di situ. Lihat kabinet menarik yang kita ada di sini, dengan semua laci yang berbeza di dalamnya. Wow, tiada apa-apa yang tinggal dalam laci-laci ini. Ia adalah sebuah perabot yang sangat indah. Saya suka cara ia direka. Kemudian di sebelah sini, mereka dulu gantung sebuah lukisan, tapi sekarang udah tak ada. Ia benar-benar hilang. Kemudian tinggal sebuah patung besar wajah seorang wanita. Di sini, kita ada perapian yang sangat-sangat cantik dan direka dengan menarik, dengan cermin di atasnya. Jadi kita ada ruang duduk di sini. Anda boleh lihat kerusi yang sepenuhnya berlapis ini dengan pelbagai jenis jentian di sekelilingnya. Jadi orang itu akan duduk di sini pada waktu petang. Saya hanya akan gambarkan bagaimana orang itu tinggal di tempat ini. Dengan pakaian yang cantik dan mewah, kaki ia diletakkan di atas tempat letak kaki di sana. Di hadapan perapian, kemungkinan besar ia dinyalakan. Hanya bersantai, mungkin minum secawan kopi atau minuman keras lain atau sesuatu seperti itu. Pasti menakjubkan tinggal di tempat seperti ini. Perapian ini direka dengan begitu indah. Kita ada muka-muka di kedua-dua belah. Ukiran muka yang dibuat sepenuhnya daripada tembaga. Pengadaan perapian di hadapan perapian. Lambang keluarga sekali lagi ada di situ. Abu terakhir, orang-orang itu masih ada di dalam perapian. Dan kemudian kita ada fasad agung dengan lukisan di sebelah cermin dan satu lagi cermin di atas sana diukir dengan indah dengan dua orang kanak-kanak di situ. Lihat yang ini, patung itu, kanak-kanak sedang berdiam diri. Ini adalah sesuatu yang benar-benar sedang runtuh di sini. Lihatlah. Tetapi ini mungkin adalah sebahagian daripada sesuatu yang telah jatuh selama bertahun-tahun sejak tempat ini ditinggalkan. Gila, bagaimana seseorang boleh meninggalkan begitu banyak barang tanpa sebarang notis? Orang-orang ini mesti bilioner untuk melakukan perkara seperti itu. Betul-betul bilioner. Ada beberapa kerusi berlapik yang menakjubkan di sini, di tepi dengan saduran emas di sekelilingnya. Anda boleh lihat di sini. Di bahagian lain ada seorang lelaki sedang memancing. Dan kemudian jam dinding ini, saya nak cakap inilah yang paling cantik pernah saya lihat. Muka jam yang cantik sepenuhnya diperbuat daripada emas, Joseph. Gurta de Gural kata. Di situ ada seekor pusa. Dan dalam yang ini kita ada sebuah lukisan yang dimasukkan ke dalamnya. Itulah yang membuat yang ini sangat istimewa bagi saya.
Beberapa kerusi di sekeliling bilik sama seperti yang kita baru lihat tadi. Dan di sini kita ada papan dam, di mana pemilik tempat ini dulu bermain dam. Saya tak kenal permainan ini. Saya memang hebat dalam catur, tapi saya sebenarnya tak pernah main dam. Lebih banyak kerusi upholstery yang menakjubkan ini. Reka bentuk yang sangat menarik pada kerusi-kerusi ini. Lihat ke sini. Wah, yang ini berat. Ia diperbuat daripada kayu, tapi sangat berat. Nama artis ada di sini. Ada Yesus terbaring di hadapannya. Wah, dan yang ini, malangnya kabinet pameran ini telah dipecahkan sepenuhnya oleh seseorang. Dan mungkin mereka telah mengambil beberapa barang di sini. Wah, lihatlah ini. Ini seperti satu mekanisme yang Anda akan letakkan pada sesuatu, seperti pengapit. Banyak benda yang berbeza. Saya nak buka ia. Oh, tidak, ia tertutup. Mungkin sebab itu seseorang pecahkan ia. Ada beberapa sikat di bawah sana. Saya suka yang ini. Biar saya tengok yang ini pula. Kemudian kita ada skrin pembahagi di sebelah sini. Sekali lagi, ini salah satu yang paling cantik yang pernah saya lihat. Dan ia sepadan dengan bilik dengan aksen emas yang Anda boleh lihat di sana. Setiap permukaan jam ini direka dengan begitu terperinci. Sebuah sofa di sini di tepi untuk orang duduk dan berehat pada waktu petang. Kostum saya sepadan dengannya. Wah, lukisan kawasan luar bandar Perancis. Ini sebenarnya adalah lukisan yang sangat-sangat besar dan ia menggambarkan kehidupan bertani orang-orang yang pernah tinggal di Perancis. Dan di sebelah sini ada satu sudut. Satu lagi sudut yang sungguh menakjubkan. Pertama sekali, ini set tempat pemilik rumah mempamerkan beberapa minuman keras apabila tetamu datang. Mereka boleh keluarkan ini, letakkan di atas meja. Anda kena sangat berhati-hati dengan ini. Semua barang ini sangat mahal. Anda boleh tutup sepenuhnya macam itu, bahagian-bahagian itu. Anda boleh ambil macam ini, dan mungkin Anda boleh bawa pergi memburu atau sesuatu. Dan bila Anda tutup yang ini, ia dah tak berfungsi lagi. Kemudian ia jadi seperti kotak berisi minuman keras. Dan tengok bahagian depan, ada juga batu-batu yang disematkan di situ. Oke, dan di atasnya ada beberapa lukisan yang menggambarkan seorang lelaki yang kelihatan sangat serius. Tapi Anda boleh lihat di tingkap rumahnya ada seorang malaikat dipamerkan. Lihat mahkota emas di atas kepalanya. Beberapa lukisan yang indah. Dan yang ini pula menggambarkan wanita yang sama yang baru kita lihat di depan meja solek. Tetapi sekarang dia sedang membaca buku. Sekali lagi, satu lagi, meja perkaunan. Yang ini jauh lebih besar daripada yang kita lihat sebelum ini. Ada gelang yang ditinggalkan di sini, yang dipakai dengan bangga oleh seorang wanita. Banyak kunci di sini. Wah. Dan kemudian di sebelah meja perakaunan kita ada patung ini, patung keagamaan ini. Yang ini memang menakjubkan, tapi ia sudah mulai retak seperti yang Anda boleh lihat. Hanya retaknya sampai ke situ. Dan kemudian di tengah-tengah bilik, sebenarnya itulah yang paling istimewa. Kami ada meja dengan permukaan marmer, kerusi berlapik di sekelilingnya. Dan sebuah kandelier yang menakjubkan di atasnya. Wah. Saya benar-benar tidak terkata. Betul-betul tak ada kata untuk yang ini. Bagaimana rupanya warna-warna di situ. Putih yang bercampur dengan kuning dan biru. Sangat halus, tapi sangat menakjubkan.
Dan itu membawa kita ke bilik seterusnya di tempat ini. Dan ini sekali lagi, semua orang satu lagi ruang makan. Wah. Tapi perkara pertama yang saya nampak di sana ialah sudut itu. Dan kita akan terus berjalan ke arahnya. Saya akan tunjukkan barang ini dulu. Ini adalah sejenis kawasan rehat untuk pemilik. Dengan sebuah kerusi panjang di tengah-tengahnya. Tapi saya boleh saja baring dan berehat di sini. Mungkin baca buku yang menarik atau sesuatu seperti itu. Di sini, di tengah-tengah bilik, kita ada perapian. Dan kami sedang bercakap tentang pengadang perapian. Tetapi pada pendapat saya, ini ialah salah satu pengadang perapian yang paling cantik yang Anda boleh jumpa di tempat terbiar. Ia boleh dilipat seperti ini. Saya tidak akan melakukannya sepenuhnya kerana nampak sedikit rosak. Tetapi Anda boleh lipat dan letakkan di tepi. Dan kemudian, pengadang perapian ini menjadi hiasan yang menakjubkan. Jadi kita ada perapian marmar dan sebuah patung di atasnya, yaitu seorang wanita bersama seorang kanak-kanak. Wah, cermin di atas itu dengan sebuah istana Perancis. Sekali lagi di sekeliling bilik ini banyak lukisan dan gambar dipamerkan. Lukisan, gambar, karya seni. Semuanya ada di dinding. Di sini kita ada sejenis pameran. Patung dan akan ada sejenis wajah di sini. Wajah ini sama seperti yang ini. Jadi mungkin mereka saling melengkapi. Saya suka reka bentuk yang ini. Kalau begitu, tunjukkan sekeliling. Semuanya kelihatan seperti lukisan sebenarnya. Bila saya lihat dengan lebih dekat, semuanya kelihatan seperti lukisan. Dan kemudian kita ada cermin di atas katil, di sini, di atas kerusi panjang, seperti yang saya panggil. Di sini di sudut tongkat-tongkat jalan ditinggalkan. Yang sangat sempit, tidak begitu kukuh. Kemudian di atas ada chandelier yang luar biasa itu. Dan dari tingkap ini mereka akan berdiri memandang taman. Pokok ivy telah tumbuh di tingkap ini selama bertahun-tahun. Baik. Kemudian kita ada satu lagi sudut dalam bilik ini, sebuah rak pameran kecil dengan beberapa patung dan lebih banyak lukisan, lebih banyak gambar. Dan kemudian kita masuk ke ruang makan yang lain. Dan ini nampaknya lebih seperti ruang makan utama di mana keluarga berkumpul bersama. Mereka mempunyai tempat-tempat di mana para pelayan akan menghidangkan makanan kepada mereka. Ia sangat berat. Begitulah cara ia berfungsi di dalam sebuah istana seperti ini. Di atas meja kita ada chandelier yang sangat besar ini yang ditinggalkan. Memang sangat cantik. Malah ada wajah-wajah yang diukir padanya. Saya sangka pada mulanya ini adalah satu lagi tingkap yang bersambung ke bilik pertama. Tapi sebenarnya tidak. Ia hanyalah cermin. Dan saya tak pasti sama ada ia boleh dibuka. Tapi ia terbuka untuk mendedahkan. Semua pinggan dan cawan. Lihatlah cawan kopi yang mereka ada ini. Wah, cawan kopi Jepun. Satu lagi patung marmar. Dan saya suka bangku seperti ini. 3 bahagian berasingan, kerusi berasingan digabungkan menjadi satu bangku. Dan di atasnya kita ada lukisan yang sangat besar. Lukisan wanita yang cantik tapi nampak agak sedih. Satu lagi wajah lelaki di sini pada dinding. Di sini berdiri. Bekas haram. Coba lihat yang ini. Dan ini nampaknya mungkin salah seorang pemilik atau penghuni terdahulu tempat ini. Wah.
Satu gambaran sekali lagi tentang seorang wanita. Mungkin wanita itu yang mereka bentuk tempat ini dan berkata, saya mau letakkan wanita-wanita dalam bilik ini dan memberi bilik ini suasana tertentu. Kita ada satu lagi patung, marmer putih, sepenuhnya diukir. Satu lagi lukisan seorang lelaki, Dion Green. Ia tertulis di sini. Di sini akan ada pisau dan garpu di dalamnya. Oh, banyak sangat bela untuk dilihat. Dan kemudian kita ada satu lagi bahagian dalam bilik ini dengan lebih banyak lukisan di sini. Wah, tengok atas pintu tuh. Kita belum tengok yang itu lagi. Pinggan besar lagi diukir sepenuhnya. Hebat. Tengok laki ini dulu sini tengah berfikir. Nampak macam nak tercabut, jadi saya akan letak balik sikit. Dan kemudian, sekali lagi ke sebelah sini, kita ada satu lagi set operan dengan pelbagai jenis gelas di dalamnya yang mereka boleh bawa bersama. Mungkin untuk memburu atau aktiviti lain. Di atas sana, satu lagi tanah ladang Perancis. Baik. Sudahkah saya tunjukkan yang ini kepada awak? Kunci ini nampaknya tidak berfungsi. Di bawah sini ada semua pinggan untuk makan malam mewah. Orang ramai akan memberikan semua porselin Inggris. Itu yang tertulis. Di sini, ini porselin Inggris semua. Di sini, kita masuk ke koridor rumah ini. Biar saya buka pintu untuk Anda. Nampaknya kita ada tangga yang menuju ke bawah. Ke suatu kawasan, saya rasa ke ruang bawah tanah, mungkin ke bilik simpanan wine. Di dinding, perkara pertama yang saya perasan ialah lelaki ini. Dia kelihatan seperti seorang gelandangan sebenarnya. Maafkan saya jika saya silap. Lebih banyak lukisan di dinding. Lihat ini. Dia kelihatan seperti seorang ahli politik yang sangat penting pada zaman dahulu. Di atas sini digambarkan, dan kemudian seorang wali di bawah dihiasi sepenuhnya dengan emas. Mari kita lihat bilik ini. Oh, ini cuma dapur. Sangat-sangat biasa. Tapi orang juga perlu makan. Lihat di sini, kita ada beberapa gambar. Ini adalah orang-orang yang mungkin pernah tinggal di sini. Ini mungkin anak-anak Blair. Oke, saya nak berjalan turun tangga itu. Awak boleh jalan di depan saya kalau nak. Mari kita turun. Kemana ini? Kemana ini membawa? Walaupun di sini di ruang bawah tanah, saya nampak lukisan, ya Allah. Walaupun di ruang bawah tanah, mereka ada bilik di sekeliling. Lihatlah tempat yang akhirnya kita sampai nih. Ia seperti ruang duduk, tapi hanya di ruang bawah tanah tempat ini. Wah, chandelier biru di atas sini, kerusi berlapik di sekeliling, dan juga ada patung ukiran di tepi. Gila. Sebenarnya, saya sedang mencari bilik simpanan Wayne, sebab mesti ada dalam rumah nih. Ya Allah, tengok sini, tempat kita nak masuk ni. Satu lagi kawasan dapur.
Anda boleh lihat semua pinggan pada dinding di sekeliling ruang ini. Porselin yang cantik, dan ini nampak seperti porselin Delft atau porselin Prancis. Mangkok wine besar di tepi tempat mereka dulu menyimpan wine. Ya Allah, coba pusingkan kamera, tunjukkan kepada orang ramai semua pinggan yang ada di dinding di sini. Wow. Kemudian di hadapan kita di sini kita ada dapur yang menakjubkan ini. Sungguh menakjubkan, Morris. Sebenarnya ia tidaklah begitu lama. Dan ia adalah dapur kayu api yang Anda akan nyalakan dan memasak di atasnya. Saya rasa ini adalah bahagian rumah yang agak baru yang mereka tambah. Saya tak tahu apa benda di tepi ini. Pada mulanya saya sangka ia dapur, tapi sebenarnya bukan. Di bagian sini kita ada ketuhar untuk memasak. Ada pelbagai benda di sini, beberapa bilah pisau. Macam-macam benda. Mari kita lihat apa yang ditinggalkan di tempat yang indah ini. Baiklah, kita sudah nampak lebih banyak lukisan di bahagian tepi sini. Dan Anda juga boleh lihat kulat yang telah tumbuh selama 6 tahun lepas. Tempat ini telah ditinggalkan dan tiada siapa yang masuk ke sini. Lukisan-lukisan yang indah sekali lagi di dinding istana ini. Dan ini saya rasa adalah kawasan simpanan rumah ini, di mana orang-orang dulu menyimpan pelbagai artefak. Adakah ini kepala bison atau sesuatu seperti itu? Saya tak ada idea. Kita juga ada sebuah pintu pagar yang membawa ke tangga. Nampaknya ia benar-benar berkunci malangnya. Di sini kita ada satu lagi ruang simpanan, di mana mereka juga menyimpan sebuah lukisan besar di sebelah ini. Inilah yang saya cari. Setiap istana sudah tentu mempunyai bilik bawah tanah Wayne-nya sendiri. Maafkan saya karena ada kaca yang berkeriut di bawah kaki saya. Di sini Anda boleh lihat semua jenis botol Wayne, champagne, dan pelbagai jenis minuman keras lain yang telah ditinggalkan. Sebagai contoh, botol di sini berasal dari tahun 1973. Malah ada kulat pada botol-botol yang berada di ruang bawah tanah ini dari tahun 1971. Semuanya masih penuh hingga ke penutup. Ruang simpanan wine ini sebenarnya agak besar. Wah. Lagi lukisan-lukisan wanita di dinding ini. Dan di sini kemungkinan besar dulu ada sebuah patung, tapi sekarang sudah tiada. Dan satu lagi lukisan di dinding. Baiklah, mari kita lihat. Ini nampaknya berkunci. Selepas saya teliti pintu ini, saya bersama Yerun berjaya mengetahui bagaimana ia berfungsi. Dan Anda hanya perlu tarik tuas kecil di sini, dan kemudian Anda boleh buka pintu ini. Saya akan lakukannya dengan kasut cantik saya. Dan kemudian kita berada di kawasan mandi rumah ini. Saya percaya ini adalah anjung depan. Ya Allah, lihatlah di dinding sini. Semua kepala rusak bertanduk yang ditinggalkan. Ini kemungkinan besar trofi hasil buruan lelaki itu. Wah. Semuanya nampak sungguh menakjubkan. Dan Anda boleh lihat lumut di sini sedang menutupi jubin-jubin itu. Hujan turun di dalam dan tiada siapa yang benar-benar peduli tentang tempat ini lagi. Betapa menyedihkannya hakikat itu. Malah ada kawasan bar kecil di hujung spa ini. Ya Allah.
Di tempat ini, Anda boleh melihat ke arah taman. Dan kemudian kita juga ada kolam renang dalaman yang ditinggalkan, yang kini sepenuhnya hijau. Memang betul-betul hijau. Malah ada patung kecil di ujung sana, dan pokok-pokok sudah mula tumbuh di dalam. Wah, malah di kawasan Gim di bahagian rumah ini sangat menarik untuk dilihat. Lihat ini, boleh bersenam, kekal, cergas. Apa bahagian terakhir ini? Wah, kawasan sauna dengan pancuran mandi dan semuanya masih ada di sini. Ya Allah, sauna Finland atau Sweden yang kau tinggalkan di sini. Di sini, keluarga ini boleh duduk bersama selepas seharian bekerja sebagai dokter dan juga petani anggur. Baiklah semua, kita kembali melalui museum dan kemudian kita terus berjalan ke lorong. Lihat ini. Dan kita akan berjalan-jalan di tingkat bawah dahulu karena kita akan meneroka kawasan itu terlebih dahulu sebelum kita naik ke atas. Dan tunjukkan kepada Anda bilik-bilik tidur di mana mereka pernah tidur dahulu. Di sini, di dinding-dinding lorong ini, terdapat banyak lukisan yang tersebar di setiap dinding. Saya ada sebuah pelabuhan di suatu tempat di Prancis. Lihatlah tingkap kaca berwarna ini yang kita lihat di lorong ini. Dan perkara pertama yang saya perasan padanya ialah lambang keluarga ini. Ia betul-betul sama seperti yang kita lihat di atas perapian. Dan ada juga seorang kesatria di atasnya. Dua malaikat di kedua-dua sisi tingkap ini. Itu membawa kita semua ke ruang bawah tanah. Dan perkara pertama yang saya perasan di ruang bawah tanah ini ialah piano besar di sebelahnya. Ini sebenarnya sebuah piano. Saya tidak 100% pasti, tetapi nampaknya ia berkunci. Ya, ini mesti sebuah piano, memang pasti. Ada pedal di bawah, tapi mungkin ia akan runtuh di luar. Dan kemudian Anda boleh bermain di atasnya. Sebuah pemandangan menghijau digambarkan di sini. Wah. Dan di sudut bilik ini, kita ada dua kerusi berlapik yang diletakkan di situ. Saya juga suka reka bentuk tangga yang menarik yang membawa terus ke bahagian atas bangunan ini. Memang satu reka bentuk yang sangat menarik. Dan mereka juga ada, seperti susur tangan marmar di permulaan tangga di sini. Malah ada permaidani yang menutupi setiap anak tangga. Ada satu lagi bilik di sini di tingkat bawah tanah dan ini nampaknya adalah bilik kerja, tempat pembantu rumah bekerja. Semua katil, cadar, tuala dan segala-galanya masih ada di sini. Tetapi ada juga beberapa lukisan dan gambar di sebelah sini. Wah, warna-warna yang cantik di situ. Mesin basuh dan pengering, dan di ujung sini kita ada sejenis bilik air. Jadi mari kita naik tangga berliku ini ke tingkat atas dan tunjukkan kepada Anda apa yang ditinggalkan di sini. Di dinding tangga ini terdapat banyak lukisan yang ditinggalkan menggambarkan tokoh agama pada zaman dahulu. Wah, lihatlah ini. Tingkap berwarna yang sama ada di atas sana.
kita ada sesuatu yang sangat penting, mungkin dari zaman Rom. Laki yang ditinggalkan di sini dilukis pada dinding tempat ini. Saya nak tunjukkan awal tingkap kaca berwarna di atas sana. Ia sama sepenuhnya dengan yang di bawah. Ada huruf R yang sama di situ. Dan juga anjing dengan lambang tersebut. Wah. Dan kemudian kita sampai di tingkat atas, di mana kita ada chandelier tergantung di sini di lorong. Apa yang buat saya benar-benar sedih ialah bila nampak ada kulat di dinding. Itu mungkin akan merosakkan lukisan-lukisan yang ada di bawah sana. Di sini di dinding kita ada pemandangan yang subur yang ditinggalkan. Sebuah air terjun menakjubkan untuk dilihat. Dan kemudian di sebelah sini kita ada lorong yang di kedua-dua belah dindingnya terdapat puluhan lukisan. Pemandangan ini memang sangat menakjubkan bila Anda berdiri di sini. Tapi pertama sekali, mari kita masuk ke bilik tidur pertama di tempat ini, yaitu yang berada di sebelah kanan kita. Wow, karya yang menakjubkan. Biar saya tutup pintu di belakang saya, biar saya tunjukkan bilik tidur ini kepada Anda. Ya Allah. Yang perkara pertama yang Anda perasan bila Anda masuk ke bilik tidur ini ialah terdapat ratusan shilling yang ditinggalkan di atas meja ini. Hebat. Inilah mejanya dan saya rasa ini juga bilik tidur seorang kanak-kanak. Ia adalah katil yang sangat kecil dan pasti merupakan bilik tidur seorang kanak-kanak. Lihat meja di sini dengan tumbuhan hijau di atasnya. Semuanya diperbuat daripada kayu. Ada alat penggulung rambut di atas sini. Wah, benar-benar sedang rosat dan reput. Sebuah kotak di mana mungkin ada barang kemas di dalamnya suatu ketika dahulu. Di dinding tempat ini kita boleh lihat banyak lukisan, gambar, dan gambaran kehidupan dahulu yang tergantung di sini. Saya memang suka katil gaya kereta luncur ini yang berada di tengah-tengah bilik. Dan seperti yang Anda boleh lihat, mungkin Anda tak nampak, tapi ia sedikit terangkat dari lantai. Wah, meja sisi katil betul-betul di sebelahnya. Menggambarkan sekali lagi seni Hindu, kita nampak seni Jepun, seni Hindu, seni Afrika, semua gaya yang berbeza. Chandelier tergantung di tengah-tengah bilik ini, satu karya yang menakjubkan. Dan kemudian katil masih lagi dikemas seperti ketika anak itu tidur di sini. Di dinding bilik tidur ini ada banyak lukisan yang tergantung. Mari kita lihat di sini. Saya rasa ya, ini adalah bilik mandi. Wah, sungguh satu karya agung. Kita ada bilik mandi dengan tap mandi di tengah-tengahnya. Semuanya dibuat untuk anak yang pernah tidur di sini. Dan seperti yang Anda lihat, tap mandi ini sangat-sangat kecil. Dinding mulai retak hingga ke siling. Pasti memerlukan banyak uang jika Anda mahu cuba memulihkan tempat ini. Tandas di sebelah. Dan di sini, di sudut ini, kita ada jam emas yang ditinggalkan. Wow. Bidet pun hilang juga. Cermin emas yang cantik di atasnya. Saya juga terlupa untuk menunjukkan di dalam bilik ini kerusi upholstery yang hebat yang kita ada di sudut sini, terletak di sini seolah-olah menunggu. Aksen merah yang cantik dengan bunga-bunga di atasnya. Wah. Dan mari kita lihat dalam almari pakaian jika ada pakaian yang tertinggal. Tidak, tiada, tetapi terdapat banyak artefak dan pelbagai jenis seni yang ditinggalkan di sini. Anda akan menjangkakan sesuatu seperti ini di sebuah museum.
tetapi bukan di sebuah rumah terbiar. Baiklah, mari kita keluar dari bilik ini dan kembali ke lorong, dan mari kita terokai bilik ini pula. Dan ini nampaknya salah satu bilik tidur besar yang pertama. Oh tidak, ini. Sebenarnya rupanya sebuah kawasan santai. Satu lagi chandelier yang indah. Di tengah-tengah bilik ini kita ada sejenis kerusi sofa rehat, reka bentuk batu tulis di sudut sini. Dengan cushion biru ini, warna biru nampaknya sering muncul lagi di rumah ini. Mereka sangat suka akan warna-warna lembut di seluruh tempat ini. Dan saya rasa ini adalah bilik tidur seorang gadis. Kerana warna biru dan kerana semua lukisan wanita dengan pakaian yang cantik, kita ada lukisan seorang gadis sedang melukis. Dan di atas sana ada lampu yang indah berhiaskan bunga ros. Wah. Lagi. Lukisan wanita yang berpose dalam berbagai gaya ini. Di atas pintu seorang gadis sedang merenung ke kejauhan, berbogel di atas selimut. Wow. Dan kemudian kita ada kabinet ini di tengah-tengah bilik yang sudah mula reput sepenuhnya di bahagian sini. Seperti yang Anda boleh lihat, coba tengok sama ada pintu ini terbuka. Ya, memang terbuka. Dan di sini kita ada pakaian pertama milik orang yang pernah tinggal di sini. Jaket ini, tali leher milik orang itu. Wow. Dan kemudian di sebelah bilik, Anda akan nampak sesuatu yang kelihatan seperti meja sole, tapi ia lebih kelihatan seperti meja kecil untuk belajar. Tapi di depan Anda ada cermin yang sangat cantik, jadi saya rasa ya, ia memang digunakan sebagai meja solek. Sudah pasti, sekarang ia sudah mulai reput dan rosak. Ada beberapa buku kecil di sini. Oh, ini nampak seperti sebuah buku. Sebenarnya ini bukan buku, ia menyimpan sesuatu. Oke, saya rasa awak akan letakkan ini begini di dalam rak buku. Oh, maafkan saya. Tidak, saya silap. Awak boleh buka dan keluarkan buku itu, tapi sekarang ia dah tak nak keluar lagi. Awak boleh lihat, ini cuma kulit buku. Dan di atas sana kita ada cermin dengan reka bentuk yang menarik di situ. Memang mengagumkan. Bagian sisinya juga sangat cantik. Satu lagi kabinet seperti itu. Dan kemudian kita ada sebuah bilik di sebelah sini. Lukisan di dinding sekali lagi. Dan ini adalah bilik mandi di bahagian rumah ini. Setiap bilik tidur sudah tentu mempunyai bilik mandi sendiri dalam istana seperti ini. Wah, ada sinki yang sangat besar di hujung sini. Lalat sudah pun menutupinya. Selepas bertahun-tahun, saya melihat kedudukan saya di rumah ini, saya rasa di atas cermin kita ada rekaan menarik yang kembali lagi. Malah ada sebotol kecil limoncello yang belum dibuka berdiri di sini. Kemudian sekali lagi sebuah tap mandi, semua sabun, penggosok dan segala-galanya masih ada di situ. Dan bahagian tepinya sepenuhnya diperbuat daripada marmer. Wah, mari kita pergi sekarang. Sebab saya rasa di hujung bilik ini dahulunya ialah bilik tidur. Pertama, ada beberapa lagi barang yang tinggal di atas meja ini. Dan juga sebuah kabinet pameran. Seronok untuk dilihat. Mari kita pergi ke bilik ini. Ya Allah, saya terus nampak salah satu chandelier yang menakjubkan itu muncul lagi di bilik ini. Seperti yang saya beritahu Anda, rekaan biru yang halus dengan warna-warna ini ada di seluruh rumah, di seluruh istana. Dan kemudian kita ada katil terbina dalam di dinding.
Hebat, masih dibuat selepas semua tahun-tahun itu. Akan saya pusatkan pandangan, Anda boleh lihat di kedua-dua belahnya. Ia macam ada almari pakaian bina dalam yang boleh dimasuki. Dan kemudian di atas katil ada gambaran Yesus Kristus tergantung di salib. Lihat wajah dia di sana. Ya Allah, ini sepatutnya bilik tidur. Seorang malaikat di sebelah sini, di kedua-dua belah. Dan kemudian mari kita masuk ke salah satu daripadanya. Dan Anda boleh lihat dengan segera seseorang telah cuba untuk memecahkan peti besi yang ada di dalam bilik ini. Mungkin masih ada barang berharga di dalamnya. Sangat mahal. Barang mungkin? Walaupun Anda lihat apa yang ditinggalkan di rumah ini, kita ada perapian dengan television di depannya, television yang sangat tebal dan besar. Perapian di belakangnya sepenuhnya diperbuat daripada marmer. Saya suka cermin yang berada di atasnya. Menggambarkan seorang wanita di ladang. Seekor biri-biri datang untuk menyapanya. Seekor anjing berada di sebelahnya. Dan di sini kita ada Glare sekali lagi kembali ke dalam bilik ini. Encik Glare, dokter keluarga ini. Jika Anda membuka semua bidai ini, Anda boleh melihat ke seluruh kawasan dan melihat ladang-ladang jauh serta kebun anggur yang terletak di belakang rumah. Mereka juga mempunyai sebuah kerusi santai kecil di dalam bilik ini. Saya suka kerusi berlapik kain yang ada di sebelah sini. Sebuah patung tergantung di dinding, dan ini sekali lagi kelihatan seperti patung buatan Afrika. Kemudian di sudut bilik kita juga ada laci ini. Ada reka bentuk gelombang di situ. Semua tikus dan segala-galanya masih ada di dalamnya. Karya yang hebat. Tetapi di atasnya, sekali lagi, sebuah lukisan yang sangat besar. Dan kemudian kita ada satu lagi bilik persalinan di mana semua kasut disimpan. Saya rasa Glare pernah tidur di bilik ini. Anda boleh lihat semua kasutnya yang tersusun rapi ditinggalkan di bilik ini. Semua pakaiannya dari hari dia meninggal dunia. Tunggu sehingga Yerun panggil saya. Saya tadi sedang merakam. Awak serius ke? Yerun baru saja panggil saya dan saya masuk ke bilik ini. Adakah ini pintu rahasia? Tidak. Ya Tuhan. Apa? Macam mana kau buat ni? Aku tengah lukis gambar dan tengok ia hampir siap. Yang ini ada 2 kapal terbang dan yang ini 1. Kamu boleh tarik saja. Tiada buku rahasia atau apa-apa yang perlu kamu tarik. Oke, boleh saya masuk ke sana? Wah, sebuah bilik rahasia dalam rak buku. Apa itu? Ia adalah peti besi. Peti besi di belakang sini. Ya Allah. Ia seperti sebuah bilik keagamaan dengan beberapa artefak yang ditinggalkan di dalamnya. Di sini, malah ada Louis Vuitton suitcase. Yang ini mahal. Ya, itu mungkin agak mahal. Ada beberapa selimut di dalam sana. Ya Allah, ada pintu rahasia yang membawa ke bilik ini. Baiklah, biar saya lihat apa yang kita ada di sini. Kita ada patung kayu ini. Mungkin semua benda dalam bilik ini mesti sangat-sangat mahal. Kita ada beberapa artefak di bawah sana. Dan kemudian di atas meja ini kita ada... Ini nampak seperti sejenis teleskop yang mereka gunakan pada zaman dahulu. Pinggan, periuk,
dan ini nampak seperti penemuan arkeologi sebenarnya. Pisau? Ya Allah. Kita juga ada peti besi ini dalam bilik ini. Apa ini? Apa yang ada di dalam tuh? Sebenarnya tak ada apa-apa pun dalam tuh, saya rasa. Beberapa patung di atas sana, dokumen lama di belakang sini. Dan yang ini mempunyai mekanisme kunci yang sangat menarik. Dan Anda boleh lihat bahwa Anda memerlukan 2 kunci untuk membukanya. Saya rasa masih ada peti besi kecil di dalamnya. Ya, mungkin ada barang berharga di dalamnya. Wah, ini memang tak dijangka langsung. Sebuah bilik rahasia di dalam istana ini. Malah ada chandelier yang ditinggalkan di sini. Martin, kau nak buka peti besi itu? Aku nak tengok apa yang ada di dalam, apa isi dalam. Aku rasa kau pun sama teruja macam aku. Mesti best kalau dapat tengok bahagian dalamnya. Tak ada kunci. Wow. Dan ini memang artefak dari zaman purba, penemuan arkeologi. Saya masih tak faham kenapa tempat macam ini dibiarkan begitu saja. Memang gila pemandangan ini semua. Sekarang saya akan tunjukkan kepada Anda lorong yang menarik di sini. Dan pada pendapat saya, ia adalah salah satu lorong paling menakjubkan yang pernah saya lihat. Di mana lagi di dunia Anda boleh melihat begitu banyak lukisan tergantung di lorong. Saya telah meneroka selama 8 tahun. Nah, setakat ini, inilah penemuan terbaik saya. Wow. Lukisan di seluruh dinding dibuat di dalam istana ini. Look at this. Saya tak tahu nak tengok ke mana. Semua memang terlalu banyak benda untuk dihadam. Kau patut ada di sini bersama aku dan alami semua ini dengan aku. Tapi aku cuba sedaya upaya untuk libatkan kau dalam penjelajahan ini dan buat kau rasa seperti kau berada dalam istana ini. Di sini, kita dapat lihat seorang kesatria memegang pedang dengan tangan kiri sedang menunggu untuk bertempur. Dan ia terletak di atas meja sisi yang sangat-sangat cantik di lorong ini, dengan cermin di belakangnya. Kemudian kita ada 2 kerusi berlapik di sebelahnya. Semua benda di dalamnya. Sebuah wajah dengan bunga-bungaan. Wow, sungguh menakjubkan. Di sini kita dapat lihat sebuah kampung Perancis. Oh, ini juga boleh jadi Venice. Venice di Itali. Sebuah lukisan yang menggambarkan sebuah lukisan sedang dihasilkan. Luar biasa. Dan itu adalah tangga yang akan membawa kita nanti naik ke tingkat atas, naik ke loteng. Tapi sebelum itu, mari kita masuk ke bilik ini dan Anda sudah boleh lihat sebuah sofa yang terbalik sepenuhnya di dalam bilik ini. Tapi sekali lagi, begitu banyak benda cantik untuk dilihat. Pertama sekali, ada chandelier yang menakjubkan di dalam bilik ini. Dan kemudian ada lukisan di atas dudukan. Mungkin ia belum siap sepenuhnya pada masa itu, dan ia kelihatan terbalik di sini. Wah. Di sini kita lihat Glare kembali lagi, bermain bola sepak. Dan kemudian salah satu kereta terawal. Mungkin orang-orang yang tinggal di sini mampu memiliki salah satu kereta ini dan akan memandu di sekitar bandar dengan kereta mereka sendiri. Pada awal tahun 1900-an, seorang lelaki yang sangat-sangat penting telah dilukis di sini, pada lukisan ini. Kemudian kita ada pasu-pasu ini.
yang saya amat kagumi, pasu porselin. Wah, mereka nampak menakjubkan. Karya seni muncul lagi di merata-rata tempat. Yang ini nampaknya tertutup sepenuhnya, saya tak akan membukanya. Tapi coba lihat pada peranti yang saya nampak di bawah sini. Ini adalah plat yang dicop yang boleh Anda beli pada zaman dahulu. Dan ia menyimpan nota musik dalam plat yang dicop ini. Dan ia akan dimainkan dan peranti-peranti di sebelah sini akan menghasilkan musik dan mencipta sebuah simfoni, simfonion. Hebatnya kotak yang sedang kita lihat ini. Anda boleh menutupnya. Oke, saya baru saja mulakannya. Entah kenapa saya tak mahu ia berbunyi. Ya Allah, ia memainkan musik. Itu memang menakjubkan. Dan kemudian kita ada kuda di sebelah sini di mana kanak-kanak boleh menunggangnya di seluruh rumah. Wah. Di sini Anda boleh lihat salah seorang pemilik memandu Ferrari pada masa dahulu dan Blair sendiri sedang merenung ke kejauhan. Dan bila tempat kita berdiri sekarang ini dahulunya merupakan kawasan reha di tingkat atas sekali lagi. Begitu banyak tempat duduk di seluruh rumah ini. Terdapat cermin yang sangat besar sekali lagi dengan dua pasu yang cantik di bawahnya. Ini pasu yang sama seperti yang baru saja kita lihat. Mungkin sepenuhnya buatan tangan. Kemudian perapian di bawahnya dengan dua singa di kedua-dua belah sisinya. Hebat. Saya masih terkejut yang kotak musik itu berbunyi untuk saya. Ya Allah. Baiklah, mari kita kembali ke lorong. Mari kita periksa bilik lain di tempat ini. Saya nampak ada dua lagi bilik tidur di kiri dan kanan kita. Mari kita masuk dulu ke bilik ini. Mari kita periksa sekali lagi. Sebuah kandelier yang menakjubkan di atas katil di sini. Kita ada katil biru di bawahnya. Biru yang menakjubkan. Apa yang saya lihat? Katil hijau. Saya dah lama sangat merakam. Semua orang terlalu lama merakam. Bantal masih ada di situ. Dan jika Anda gosok tangan Anda di atasnya, Anda boleh nampak corak mula muncul di situ. Di atas katil sekali lagi, terdapat sebuah lukisan yang sangat besar. Kemudian kita ada beberapa meja sisi katil. Patung-patung di atasnya, seorang wanita sedang bermain alat musik. Oh, lihat. Kulat yang menutupi dinding dan memakan lukisan itu. Ini gambar wanita bogel di dinding ini. Memang gila melihatnya. Kita ada satu lagi meja tulis di sebelah. Lihat bagaimana ia menutupi semuanya di sini. Lampu gantung. Dan kemudian kita ada satu lagi laci di sini di sudut bilik. Mari kita buka yang ini. Yang ini semua perlahan di situ. Ia sekali lagi benar-benar kosong. Bar dengan beberapa lukisan. Seorang lagi wanita tersenyum kepada kita. Sebuah kerusi biru yang berlapis sepenuhnya. Semua kulat menutupi lukisan di bahagian ini. Dan kemudian kita masuk sekali lagi ke dalam bilik mandi lain. Tetapi sekali lagi, dengan tap mandinya sendiri. Sebuah tandas betul-betul di sebelahnya. Tak puas-puas dengan tempat ini. Memang betul-betul tak puas. Dan lihatlah di sini. Ini adalah istana yang sama seperti yang kita lihat semasa turun ke bawah tadi. Jadi mungkin ia juga merupakan harta keluarga pada zaman dahulu.
Wah, atau mungkin tidak, masih lagi harta keluarga. Mari kita buka bilik terakhir ini, dan saya sudah boleh nampak, ia memang menakjubkan. Kamu juga ada sebuah meja laci di dalam bilik tidur ini. Cuba tengok itu. Bukankah itu memang gila? Nota tulisan tangan dari tahun 1888. Mungkin bukan dari tahun 1888, tapi ini nota tulisan tangan yang ditinggalkan di sini. Ada lagi koleksi di atas sini. Kemudian mereka ada kursi bercushion di belakang meja di sini. Direka dengan begitu terperinci. Dan kita sedang melihat bilik tidur yang menakjubkan ini. Chandelier di atas katil, chandelier yang indah. Dan bilik tidur itu sendiri. Sebuah katil batu tulis masih tersusun rapi, walaupun telah bertahun-tahun ditinggalkan. Saya suka bentuk katil-katil ini. Ia sangat tipikal untuk zaman itu. Anda hanya nampak katil seperti ini muncul semula di Perancis. Saya tak nampaknya di negara lain. Ia sangat-sangat tipikal di Prancis. Saya mungkin pernah melihatnya di beberapa tempat di negara lain, tetapi tidak banyak. Di sini kita ada satu lagi kursi berlapis di sudut. Kursi-kursi seperti ini memang banyak di sekitar rumah. Di atas katil terdapat satu lagi lukisan yang sangat besar. Sebuah laci dengan banyak lagi artefak. Tetapi apa yang menarik perhatian saya dahulu ialah seekor burung kering di sebelahnya. Oh, itu nampak menyeramkan. Itu memang nampak sangat menyeramkan. Patung-patung menghiasi seluruhnya lagi. Kau rasa mereka dah jumpa tempat ni entah macam mana? Ya Allah. Kemudian ada cermin di atasnya lagi, direka sepenuhnya daripada tembaga. Dan kemudian kita masuk ke bilik tidur dan bilik mandi terakhir di tempat ini. Dan yang ini ada lampu gantung tergantung di tengah-tengah bilik mandi. Wah. Satu kawasan sinki di mana Anda boleh membersihkan diri pada waktu malam, menggosok gigi dan buat macam-macam lagi. Hebat. Ini juga kelihatan seperti meja solek di sebelah sini. Lihat bilik tidur ini buat kali terakhir sebelum saya tunjukkan loteng kepada Anda. Kita ada satu bilik terakhir untuk dilihat di tingkat atas ini. Saya terlupa tadi. Mari kita masuk ke sini. Dan kita ada satu lagi bilik yang menakjubkan untuk dilihat. Masuklah, masuklah. Okey, saya tak tahu bilik ini digunakan untuk apa. Kita sekali lagi ada beberapa lukisan. Lelaki tua nampak sangat serius. Mungkin seorang ahli politik. Dan di bawahnya ada meja kopi dengan burung-burung di atasnya. Warna-warna yang cantik. Wah, di bawahnya ada seekor burung pegar bersama anak-anaknya. Dan juga dalam bilik ini kita ada sebuah tempat sangkut baju. Dengan jaket yang diperbuat daripada kulit haiwan. Kami panggilnya Bones. Wah, luar biasa. Permukaan marmar di atasnya. Dan saya nak cakap sesuatu lagi tentang jaket ini. Sekarang ia bukan tidak diterima lagi untuk membuat jaket daripada bulu ini. Pada zaman dahulu, orang ramai biasa memakainya, terutamanya orang yang sangat kaya. Satu lagi kursi di sudut sini, The Knight terukir di situ. Saya suka sinki kecil yang kita ada di tepi sini. Malangnya, airnya sudah tidak mengalir lagi.
Tapi lihatlah reka bentuk di sekelilingnya, dan juga ukiran pada sinki itu sendiri, pada pipe air itu sendiri. Nampak macam ada naga yang diukir di situ. Menarik. Kau rasa ini tanda sekarang? Ya, betul. Mari kita tengok tandas itu. Walaupun di dalam tandas, mereka ada lukisan yang digantung. Oke, dan kemudian kita ada satu lagi benda di sini. Dan itulah patung yang cantik ini dengan semua haiwan yang diukir di situ. Kita ada seekor ular di atas sini, burung hantu di sekeliling. Dan saya suka warna pada yang ini juga, ya sangat menarik. Dan di atas sini, wow, yang terbaik. Lukisan indah seorang wanita muda, gadis muda, memegang beberapa bunga. Warna-warnanya sangat halus dan lembut. Saya boleh merenung lukisan ini selama-lamanya. Mari kita berjalan-jalan ke tingkat atas sekarang. Jadi semua orang ikut saya karena kita akan pergi ke tingkat terakhir rumah ini, yaitu loteng. Optain akan membantu saya sekali lagi dan kami akan naik tangga ini sekali lagi ke tingkat paling atas. Dan di dinding Anda boleh lihat lebih banyak lukisan-lukisan ini muncul semula di seluruh kawasan. Mungkin ada sehingga 1000 lukisan yang berselerak di seluruh rumah ini. Dan kita sudah berada jauh di bahagian atas istana ini. Dan nampaknya kita sedang memasuki bilik-bilik terakhir di tempat ini. Malangnya, tapi kami masih akan tunjukkan kepada Anda semua ini dengan sangat-sangat terperinci. Perkara pertama yang kita lihat ialah seluruh istana kelihatan sangat kemas, tetapi hanya lantai ini sahaja yang agak berselera. Oke, saya juga hampir terjatuh. Jika Anda boleh ikut saya akan tunjukkan bahagian terakhir tempat ini. Jadi, pertama sekali kita datang. Bumbung di sini memang rosak sepenuhnya, malah hujan. Bila hujan di luar, airnya masuk ke dalam sini, sangat sedih untuk dilihat. Kita masih ada sedikit ruang duduk di sini dengan beberapa kursi beralas di tengah-tengah bilik ini. Dan betul-betul di sebelah sini kita ada satu lagi meja solek merangkap laci. Apa sahaja yang mungkin telah ditinggalkan, yang ini nampaknya telah dikunci. Tak boleh buka lagi dah. Saya akan letak di sini. Kita ada gadis ini dengan burung helang di tangannya. Kedua-duanya melihat ke arah yang sama, ke kejauhan. Masih ada beberapa shilling di sini, franc, setengah franc. Oke. Pintu masuk yang sangat-sangat kecil yang membawa kita ke salah satu menara istana. Yang ini tidak mempunyai menara bulat, tetapi ia mempunyai menara berbentuk segi empat. Dan ini adalah salah satu menara di mana kemungkinan besar salah seorang anak pernah tidur. Anda boleh lihat katil yang masih tersusun di sini, di sana di dinding, satu lagi lukisan yang menakjubkan. Saya akan buka salah satu tingkap ini. Hujan turun dengan lebat di lebat. Anda boleh lihat budak itu boleh saja melihat ke arah lereng gunung di belakang. Mari kita tutup ini dengan kemas semula. Tak mahu rosakkan istana itu lebih daripada apa yang sudah berlaku. Yang ini nampaknya terkunci, tapi sekali lagi, ia sedang dimakan oleh anai-anai. Jika Anda lihat dengan teliti di sini, Anda boleh nampak ini. Tunduk sedikit. Ya Allah, tak begitu menarik di sana. Sekarang kita ada lorong di tingkat atas. Kau, oke. Bro, aku nampak kau tertinggal di belakang aku. Kita ada lorong tingkat atas di sini yang membawa ke beberapa bilik yang masih ada di atas nih. Aku rasa yang ni dulu pun bilik tidur tapi dah diubah jadi benda lain.
memang bilik simpanan seni. Seperti yang kau boleh lihat, banyak lukisan yang ditinggalkan dan berselerak di sini, merata-rata. Sungguh pemandangan yang menyedihkan. Tapi di sebelah sini kita boleh nampak beberapa alat yang digunakan oleh Encik Claire semasa bertugas sebagai dokter. Malah pipe yang selalu beliau gunakan untuk merokok pun masih ada di sini. Kami nampak beliau dibawa dengan pipe di mulut dan sekeping gambar, dan mungkin inilah pipe tersebut. Terdapat satu set lengkap peralatan yang beliau gunakan untuk merawat pesakit. Saya suka gambaran ini di sini. Ini di Prancis, Le Cornoma, Cornon du Roi. Dan ia menggambarkan serasa sebuah parlimen dengan orang duduk di sekeliling atau mungkin juga bursa saham atau sesuatu seperti itu. Wow. Oh, bilik ini memang sangat menarik untuk dilihat. Perkara pertama yang kita lihat dalam bilik ini ialah meja kerja ini yang dikelilingi oleh semua buku. Dan kemudian kita ada globe ini yang boleh berpusing ke setiap arah seperti yang Anda boleh lihat. Karya yang menakjubkan. Satu set. Ia dibuka untuk mendedahkan pencukur dan beberapa artefak yang berbeza. Saya tertanya-tanya, untuk apa tingkat atas ini akan digunakan? Saya rasa mungkin ini bilik belajar. Kita nampak sebuah bag pakaian untuk mengembara ke seluruh dunia. Orang-orang ini sangat kaya, dan kemungkinan besar mereka telah mengembara ke seluruh dunia. Kita juga ada sarung pistol yang ditinggalkan di sini. Wow. Oke. Lebih banyak barang di bahagian bilik sebelah sini. Tak begitu menarik. Lukisan yang sudah rosak sepenuhnya. Peter Mediterranean. Wah. Rumah itu benar-benar semakin rosak dari tahun ke tahun. Di sini ada beberapa majalah yang agak baru ditinggalkan. Perlumbaan La Twingo Aras. Yang ini dari Oktober 2008. Pada masa itu, orang masih tinggal di tempat ini. Kita masih ada disket yang tertinggal di sini. Kembali melalui lorong di tingkat atas, di sini kita ada satu lagi bangku berlapik seperti itu. Dan seperti yang Anda boleh lihat, yang ini mempunyai reka bentuk yang sama seperti yang lebih kecil yang kita lihat di bawah tadi. Tetapi di sini mereka ada versi yang lebih besar. Mungkin 2 dengan harga 1 di suatu tempat. Gambaran zaman Victoria, zaman Napoleon, orang ramai duduk di taman berseronok. Adakah kita masih ada beberapa bilik store lagi dengan pakaian di dalamnya? Tak banyak lagi perkara untuk dilihat. Okey. Saya nak sampai sini, kita ada satu yang terakhir. Masuk ke dalam. Ya Allah, ini teruk sangat. Ya, tingkap tu memang terbuka saja. Wah. Mari. Kamu semua okey? Kita naik atas, kita masuk ke dalam menara. Sekarang. Kamu boleh nampak betapa teruknya keadaan tempat ini dari bilik ini. Masih ada lagi. Ya Allah. Ini membawa ke puncak istana. Okey, saya akan terlalu terdedah kalau saya naik ke atas sana. Jadi, saya tak akan buat begitu. Hujan lebat sangat. Mari kita tutup semula.
Wah, semua, betapa hebatnya istana yang baru saja kita terokai. Tak pernah saya bayangkan langsung dapat meneroka dan merakam tempat seperti ini. Dan ya, kita baru saja lakukannya. Saya harap Anda menikmati lawatan hebat ini di seluruh istana ini. Daripada lelaki muda yang berpakaian kemas ini, dan dia telah memberikan Anda lawatan yang hebat di dalamnya. Jika Anda suka video minggu ini, sila tekan suka, langgan saluran ini, dan tulis komen yang baik tentang pendapat Anda mengenai tempat terbiar seperti ini dan adakah Anda akan membelinya. Dan terdapat juga pautan dalam keterangan untuk Patreon. Mereka boleh membantu menyokong saluran ini dan membantu kami menjelajah ke seluruh dunia untuk meneroka lebih banyak tempat menakjubkan seperti ini. Dengan itu, saya akan mengakhiri penerokaan yang luar biasa ini dan saya akan jumpa Anda minggu depan dengan satu lagi pengembaraan. Selamat tinggal, saya sangat-sangat sayang Anda.